Orang Pasir Gudang, Johor. Ada tak kat sini? Tahu tak asal-usul nama Pasir Gudang? Pada asalnya, nama Pasir Gudang ialah Kampung Pasir Udang. Dan penduduk asal Kampung Pasir Udang ialah terdiri daripada golongan nelayan. Kemudian berlaku beberapa transformasi di kawasan kampung tersebut dan dibina sebuah lombong pasir untuk diekspor ke Singapura. Disebabkan inilah Pasir Udang telah bertukar menjadi Pasir Gudang. Orang Pasir Gudang, komen.